Faiz. Yes. Apa tu? Apa tu? Ketukan tu Ah ha, itu apa tu? Berapa kali tu aku buat? Tiga. Tak ada. Nah. Aku buat empat. Salah lah aku yang salah. Tak aku buat empat sebab itu adalah jumlah sentuhan Scott McTominay hari tu. Four touches. Tapi dua gol Faiz. Adengan dengan ini, saya dan Faiz ingin mengumumkan bahawa kami meminta maaf kepada Scott McTominay. <laughs> Di atas kerana cacian bertahun-tahun Cacian bertahun-tahun bertahun <laughs> Kerana anda menyelamatkan klub kami Maruah kami Dan juga mood kami sepanjang satu minggu lepas Bola itu live Jom <coughs> Han perasan tak Kamu punya Spring tu yang Spring yang terkeluar yeah. tadi Kepala goyang-goyang yeah. tu Tu ibarat Skor McTominay Bila dia tanduk Tanduk winning goal tu Tak pun ibarat Stratford hand Ketika Skor McTominay dah score semua ha, macam Semua macam dia Celebrate <laughs> Dua minggu kita tak ada ni Kesh Dua minggu tak ada Dua minggu Aa, tak ada Kita uh, ke Hangzhou Kita ke Hangzhou uh, Whatsapp Hangzhou What's Hang uh, Banyak rancangan-rancangan Whatsapp Hangzhou Yang Hang buat cukup banyak, menarik Banyak sekali Ada ada kawan kita yang sampai sangkut di Hangzhou buat ada Kawan Aha, kita semua Ada yang sangkut di Hangzhou <laughs> uh, Dalam dua minggu ni macam-macam benda yang berlaku yeah. And aku tahu ramai yang duk uh, Tweet kat kita hmm. Whatsapp kat kita Oh bola itu live mana Kenapa bola hmm. itu live berhenti hmm. Bila nak bersambung Ah, uh, Kita dah bersambung yeah. sekarang ni kita akan meneruskan perjalanan, penceritaan, diskusi dan perbahasan bola sepak. Tak kisahlah domestik ataupun antarabangsa. Uh, tapi untuk untuk minggu ni Faiz, hmm. uh, selalunya aku akan tanya Hang apa hmm. ejen peremang. Uh, and sebenarnya uh, ejen peremang hari ni sepatutnya lagi lagi best sebab hmm. ada dua minggu worth yeah, of moments yeah, yeah. ni yang kita tak jadi dalam Liga dalam bank. ah dah Scott McTominay lah Newcastle lawan PSG lah macam-macam mm. right so many different agent Permang tapi aku rasa untuk minggu ni agent Permang aku dengan hang adalah sama, adalah sama. Yeah. Apa ejen permang kita Faiz? Ejen permang kita yang memang uh, bukan saja menaikkan bulu Roma kita hmm. tetapi membina semangat dan mem memacu intensiti hmm. dalam apa yang berlaku uh, di dunia ketika ini adalah hmm. daripada penyokong-penyokong Celtic hmm. uh, sebuah kelab bola sepak di Scotland yang sangat terkenal di seluruh dunia yang menyatakan sokongan 100% terhadap hmm. penduduk Palestin yang sedang Berada dalam keadaan yang tekanan yang sangat tinggi hmm. dalam peperangan yang kita sendiri tak boleh nak nak imagine macam mana mereka hmm. lalui peperangan ini sekarang ini dan dan itu sememangnya um, apa, apa yang kita panggil sebagai uh, satu perkara yang sangat besar dalam dunia bola sepak tetapi tidak begitu diperkatakan oleh badan-badan yang sepatutnya memperkatakan hmm. tentang perkara ini. Kish. Betul. Jadi sekali lagi jemputan kita adalah penyokong Celtic FC di atas sokongan penuh mereka terhadap warga Palestin. Untuk konteks apa yang penyokong Celtic buat mm. adalah mereka mengeluarkan uh, a banner uh, Free Palestine mm. uh, dalam perlawanan terakhir mm. melibatkan pasukan Celtic baru-baru ini. Um, ada sedikit kecaman mm. daripada beberapa pihak tentang keputusan penyokong untuk mengeluarkan banner tersebut untuk mm. menyatakan dan berkongsikan pandangan mm. uh, politik mereka um tetapi kalau gesture tu banner yang dia orang keluar tu pun dah meremangkan bulu roma yeah. apatah lagi statement yang depa keluarkan mm. nak lawan individu-individu mm. yang kononnya maki depa sebab oh apa ni kau main politik dengan bola sepak kau samakan mm. statement yang dikeluarkan oleh um, kelab penyokong Celtic adalah mengatakan bahawa kami penyokong sebagai penyokong mm. bola sepak selayaknya memiliki segala hak yang ada dalam dunia untuk menyatakan sokongan kami terhadap apa sahaja isu politik dan yang lebih penting isu kemanusiaan hmm. sebab isu yang berlaku di Palestin ni bukan sekadar politik it's it's a humanity issue hmm. kan kehidupan isu kehidupan hmm. kelangsungan hidup, kelangsungan hidup. Um, so statement tu meremangkan blur otak aku dan uh, mengingatkan aku semula satu perkara yang sangat penting Semenjak satu minggu lepas ni, uh, kita banyak mendengar kata-kata uh, uh, dia macam ni eh, dia akan ada golongan-golongan dalam uh, bola sepak ni yang akan keluarkan statement untuk memberikan backup kepada Israel. Itu sejenis golongan. Kemudian akan lagi ada satu golongan yang akan keluar dan mengatakan bahawa uh, bola sepak dan sukan tidak perlu disamakan. Sukan hmm. dan bola sepak ni tak boleh campur. Perlu Ah uh, uh, sepak sukan dan politik masang. Ah uh, sukan nak sorry sukan nak bola sepak pula. Bola sepak dan politik yeah. betul. Tidak boleh dicampur aduk, perlu uh, dilayan separately. Mm. Tak boleh mix together. Um aku tak nak sembang in depth pasal isu Israel Palestin mm. apa semua sebab mm. those things are complicated enough, complex mm. enough dan uh, untuk kita nak rumuskan dalam tempoh masa yang singkat ni agak unfair. Mm. So kat luar sana ada banyak ...akses information yang korang boleh dapat... ...untuk memahami lebih lanjut tentang krisis tersebut. Tapi aku nak cakap satu je Faiz. Eh. Aku sangat setuju dengan apa yang... ...kumpulan penyokong Celtic katakan... Hmm. ...iaitu bola sepak dan politik... ...adalah sesuatu yang memiliki hubungan simbiosis. Hmm. Hmm. Sebagai contoh Faiz... ...apa yang statement tu katakan tentang asal-usul... Hmm. Celtic sendiri sebagai sebuah kelab bola sepak. Mereka mengatakan bahawa Celtic FC itu sendiri adalah kelab yang asalnya daripada oppression hmm. daripada penindasan hmm. uh, pelbagai pihak. Uh, kau tak silap kau, aku dah baca yang uh, Celtic FC ni asalnya ditubuhkan oleh orang-orang Irish hmm. yang berlabuh di Glasgow kepada pada sekian tahun dulu lah hmm. kan dan mereka lebih tahu uh, apa erti oppression, hmm. apa erti penindasan um, bukan saja mereka banyak lagi subsection lain di dunia yang merasa hmm. uh, ditindas ataupun selayaknya ditindas uh, bukan selayaknya ditindas selayaknya merasa mereka ditindas hmm. sebelum sebelum ini uh, tetapi apa yang mereka katakan ini adalah murni daripada hati mereka kerana mereka hanya mahu menyokong the right cost mm. the right cost dalam hal ini adalah macam yang cakap tadi isu kemanusiaan di Palestin di mana as we speak now mm. daripada intro kita tadi dengan sekarang ni aku nak cakap perkara ini aku tak tahu berapa ramai yang meninggal Mm. berapa ramai yang rumah mereka dibom mm. berapa ramai yang kena roblok lepas tu <laughs> dimasukkan ke dalam penjara dan uh, disiksa di dalam penjara atas apa yang berlaku aku tak tahu mm. um, dan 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 selayaknya itu itu adalah perkara yang uh, sangat tragis mm. yang kita nak cakap sendiri pun kita salah salah sebab kita tak hadapi benda mm. tu tapi tak bermakna kita tak boleh cakap pasal benda tu mm. uh, dan dan sepat tak bermakna kita, kita kita sebenarnya bukan tak bermakna kita tak nak cakap kita perlu cakap kita perlu cakap ya yeah. yeah. everyone in the world has to has talk to speak. about it ya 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 sebab oh, hanya kerana benda tu tak terjadi kepada kita kan yeah. kita kita tak cakap bagi aku itu dah negatif dah yeah. untuk kita tak bercakap kita yeah. perlu bercakap betul sehari-hari and and that's why aku berpendapat bahawa kelab-kelab bola sepak kelab-kelab bola sepak yang ramai daripada golongan anda semua kenal mm. eh Uh, tak kisah di Eropah di Asia banyak kelab-kelab bola sepak ini asal usulnya datang daripada komuniti yang melalui kesukaran mm. the working class mm. yang merasakan seperti mereka ditindas ataupun diketepikan oleh ruling elite and that's why kelab-kelab bola sepak ni menjadi medan untuk golongan-golongan working class untuk golongan-golongan bawahan untuk mereka mengeluarkan rasa kemarahan mm. untuk mereka membangkitkan semula erti kehidupan hmm. uh, Napoli, for example, yeah. pandang kelab Napoli itu sebagai kelab apa? Kelab uh, Di Laurentis, hmm. uh, kelab Victor Osiman, hmm. kelab Skelia, kelab hmm. dengan satu ketika dahulu diwakili oleh Diego Maradona. Hmm. Hmm. Yes, mm. but there's more to that. Mm. Napoli adalah lambang kebanggaan mm. the working class people of Southern Italy mm. yang melihat kepada Northern Italy. Bandar-bandar mm. seperti Torino, bandar-bandar mm. seperti Milan, bandar-bandar mm. seperti Bergamo. Mm. Northern Italy ini dipandang sebagai kawasan ruling kaya. elite, kawasan mm. orang kaya, kawasan yang mendominasi uh, natural resources dalam negara dan mengetepikan mm. uh, orang yang duduk di selatan mm. Italy. So Napoli itu menjadi lambang kepada mm. kebangkitan mereka sama seperti Celtic mm. macam hang cakap diasalkan oleh Irish immigrants mm. di Glasgow mm. untuk mereka cuba mm. raise duit mm. buat financial raising yeah. untuk mereka membantu individu-individu uh, yang sedang mengalami masalah uh, poverty pada mm. ketika itu yeah. uh, miskin kemiskinan Kesa -kesa, a, good, a good community cause. Yeah? Betul. Kisah-kisah seperti ini akan ada di merata dunia. Yeah. So, macam mana nak pandang kelab-kelab yang mana asal-usul mereka berpaksikan isu kemanusiaan untuk tidak memperkatakan apa-apa tentang krisis, antara krisis kemanusiaan terbesar yang sedang berlaku di seluruh dunia. Mana masuk akal? Apa pula, Kish, Ke kita nak cakap tentang hipokresi di peringkat tertinggi bola sepak dunia kan? Kita tahu di... di <laughs> di uh, di Manchester bukan di Manchester lah di di England contohnya uh, siap aku ingat dalam dalam 2 tahun lepas berapa occasion dah kapten pasukan dalam 20 pasukan yang bertanding tu kena pakai kena pakai armband Ukraine hmm. di La Liga siap bendera Ukraine ada dekat score hmm. kalau hang tengok TV bendera Ukraine ada dekat score tetapi ketika tempat lain di dunia ini yang bukannya Ukraine ya, dilanda masalah sebegini tak ada apa um, Palestine macam yang cakap tadi Sudan tak, tak ada apa yang diperkatakan oleh badan-badan bola sepak tertinggi ini aku tak terkejut langsung aku tak terkejut langsung sebab ya. dah bertahun-tahun krisis kemanusiaan berlaku di merata dunia ya. tapi jarang sekali kita dengar suara solidariti hmm. daripada pihak-pihak tertinggi di, di barat maupun kadang-kadang di timur kita jarang dengar. Israel Palestin ni krisis yang telah pun berlangsung dari uh, awal uh, ninth, uh, 20th century. Mm. Dah lama dah berlangsung mm. kan. Um, South Sudan dan mm. juga Sudan peperangan yang ada mm. di beberapa negara besar mm. di Afrika. Civil wars. Eh. Civil wars kadang-kadang uh, ada terrorist group di situ juga. Yeah. Tak pernah kita dengar suara solidariti ataupun bantuan mm. militer. Tak pernah. Mm. Very rarely do we hear mm. kuasa dan suara solidariti. Kan? Uh, ...di Yemen juga dah berapa yeah. tahun dah berperang... Padahal... Tak pernah pasal, dengar apa? Padahal kita tahu... Di setiap negara... Semua ahli politik... Semua orang-orang yang berkuasa... Semua nak menggunakan bola sepak... Sebagai vehicle... Hmm. Of popularity. Yeah. Ketika ada... Masalah-masalah uh, yang sebegini... Tak ada pula kita nak gunakan... Uh, this vehicle of popularity... Untuk menyebarkan apa-apa yeah. jenis... Uh, awareness ataupun apa-apa jenis information... Apa-apa jenis bentuk... Solidarity... Yeah. Untuk orang-orang yang tertindas ni. Tapi uh, Celtic tu... Aku ada satu lagi perkara sebelum kita tutup hmm. eh. mereka menyatakan bahawa uh, di perlawanan menentang Atletico hmm. nanti 25 Oktober 25 Oktober setiap se seorang penyokong Celtic akan datang ke stadium yang aku sure akan penuh akan bouncing hmm. eh, membawa satu bendera Palestin seorang dan aku Kish sebab, Champions League musim ni aku tak tengok satu lagi perlawanan. aku suka untuk record dan aku tengok esok sebab dah tak kuat dah badan aku untuk <laughs> untuk tengok game pukul 3 pagi ni dah tak kuat tapi untuk hari tu I will be there untuk tengok I will be there no matter what no matter what, no matter no matter what. what. Uh, oh, just kata-kata akhir uh, kalau anda penyokong bola sepak ya dan anda ada pandangan-pandangan tertentu tentang certain isu kemanusiaan atau isu politik? teruskan lantang bersuara hmm. kerana jangan lihat bola sepak sebagai satu medan di mana anda hanya ibarat puppet ataupun robot yang hanya hadir ke stadium hmm. untuk menyaksikan perlawanan dan chant untuk pasukan anda dan habis perlawanan celebrate kemenangan ataupun sedih dengan kekalahan dan pulang ke rumah dan teruskan kehidupan bola sepak bukan sukan seperti itu bola sepak adalah sebahagian daripada kehidupan individu bola sepak adalah sebahagian daripada isu yang berpaksikan masyarakat benda ni jadi sebahagian daripada bola sepak sejak awal lagi, sejak penubuhan sukan itu sendiri, sejak penubuhan majoriti kelab-kelab terbesar di dunia, kesemuanya ditubuhkan berpaksikan isu rakyat, isu politik, isu kemasyarakatan dan isu perbezaan kelas. Hmm. Jadi jangan dengar cakap siapa-siapa yang kata bola sepak dan juga politik perlu dipisahkan tak? Hmm. Bola sepak dan politik ada hubungan simbiosis Yang dimulakan dari awal lagi Itu realitinya Itu sejarahnya Dan kita perlu menerima perkara tersebut yeah. Dan terus menggunakan medan ini Dengan cara yang terbaik Itu je lah yeah. Untuk ejen permang minggu ni Kita tolak tepi benda yang berat Lepas ni kita start bola Borak pasal bola sepak Dalam uh, fungsi yang lebih uh, Lebih bola sepak lah. lah Lebih bola sepak lah Jom Tonton bola dan sukan-sukan lain bersama dengan Suka. Stream dari mana jua. Dah tersuka? Subscribe plan Suka Kish. daripada eh, hanya RM1.15 sehari. Oh, lain macam kau punya promo hari ni eh. Ya. aku aku cuma baca macam tanda aku tambah, -tambah sikitlah. RM1.15 sehari tu. Hmm. Faiz, kalau aku nak beli contoh aku nak beli pemadam, pemadam <laughs> yang ada ada bendera, pemadam <laughs> yang ada bendera <laughs> negara tu. So kalau aku nak beli dua, lepas hmm. tu aku nak bagi lawan dengan member. <laughs> Tahu. Yang tu pun dah aku rasa dah seringgit yang sen Dan kalau Han menang Aku banyak. nak main pemadam nak, nak, lawan negara Lawan negara Itu pun dah seringgit yang sen Tapi kalau aku nak tengok uh, Rugby Kalau aku nak tengok bola sepak Aku nak tengok F1 Yang melibatkan banyak jenis perlawanan negara <laughs> Tanah negara Seringgit yang membelas sen Beneran negara atau tu ha. Di situ juga kita belajar Banyak negara dulu Kis Itulah. Hasil main pemadam je Betul Geografi, geografi. Ya, Jangan lupa guys Suka Seringgit 15 sen sehari Seringgit 15 sen saja. Faiz hmm. um, Sekarang ni kita nak sentuh I mean, ni segway yang menarik lah sebenarnya yeah, yeah, Tra, yeah. Bridging yang baik bridging sebab ber, Tadi negara. kita sentuh tentang Isu di Palestin. Hmm. Sekarang ni kita nak Nak bridging terus dan mengatakan bahawa Palestin dah tarik diri hmm. Understandable lah Kesian aku tengok Understandable uh, Palestin dah tarik diri Daripada kejohanan Pesta Bola Merdeka yeah. Uh, dan berdasarkan uh, Perkabaran terbaru daripada FAM Baru-baru -baru ni Format Pesta Bola Merdeka dikekalkan hmm. Uh, jadi bermakna Malaysia akan kekal menentang India pada hari Jumaat ni esok uh, dan pemenang perlawanan tersebut akan terus berjumpa Tajikistan di final. Ya. Yeah. Uh, dan Tajikistan pula terus dapat bye mm. terus masuk final. Mm. Maknanya akan hanya ada dua perlawanan saja mm. Pesta Bola Merdeka ni. Yeah. Semi final ni Malaysia India dan the winner lawan Tajikistan mm. in the final. So dia yang yang drama sedikit sekarang ni adalah kerana kalau pasukan Malaysia mahu beraksi dalam dua perlawanan dalam international window ni, dia kena menang lawan India. Yeah. Sebab kalau dah kalah lawan India ni, maknanya tamatlah perjalanan hmm. Malaysia di pentas hmm. pentas Pesta Bola Merdeka. Kalau kalah lawan India ni, hari yang final, sepatutnya main final tu mungkin boleh setting lah satu friendly dengan UITM ke apa ke bah dia baru juara Alisan Cup dengan baru ni. Tapi tak ada FIFA A points lah lah Faiz Macam mana? Betul. Macam mana? Tak apa. Buat uh, tapi buat masa sekarang kita nak membicarakan sedikit tentang squad ya. Squad dan mm. juga perjalanan Malaysia dalam pentas Pesta Bola Amerika ni. Apa yang hang sebenarnya harapkan? Sebab okey, sekarang ni realistically right kita berada dalam fasa lebih kurang 3 bulan, 3 mm. atau 4 bulan sebelum mm. kejohanan Piala Asia. Mm. Kejohanan terbesar detik terbesar dalam sejarah bola sepak Malaysia boleh dikatakan sebagai the last leg hmm. kan 3 bulan bukanlah satu jangka masa yang lama kan pemain akan kembali ke kelab dan memainkan bola sepak kelab hmm. kembali and before we know it dah tinggal beberapa minggu je lagi untuk ha, ini, ini, ini kalau marathon dah kira hmm. dah hendak kira dah mula full sprint ni ha. melainkan hang Elliot Kipchoge ya? ah yeah. <laughs> kalau Kipchoge tu dari awal <laughs> dah sprint dah <laughs> Elliot Kipchoge tak pun pencapaian terbaru dah Kevin Kiptum ha, mungkin tapi ha, sekarang nama -nama. orang lain ini adalah di masa untuk anda ya. mula sprint. Ya. Yeah. Dan um, aku nak cakap yang daripada segi squad tak ada tidak ada banyak terlalu banyak kejutan. Uh, Hantar ke, macam mana yang macam mana yang aku um, dapat rasakan benda ni semakin dekat dah. Hmm. Bila aku tengok ramai orang post yang mereka dah mula beli tiket tiket dah mula dijual hmm. dengan harga yang berpatutan tetapi Betul. banyak masalah orang adalah masalah penerbangan pula yang mahal hmm. Hmm, dan itu itu masalah yang lain lah tapi daripada segi squad aku rasa boleh dikatakan 90-95% pemain yang akan dibawa ke Piala Asia nanti sudah pun ada hmm. dan sudah pun uh, dipanggil untuk Pesta Bola Merdeka kali ini dan uh, kita akan tengok lah last lah di Aku rasa di home soil last kot Sebelum sebelum kita ke Qatar uh, nanti Kita ada ni Bulan 11 lawan World Cup oh, Qualifier Oh ya. uh, World Cup Qualifier Kistan bulan uh, bulan 11 Dan kita ada berapa Maknanya, maknanya Kish kita, Kalau lah kita ada 4 perlawanan 4 kali 9 360 Kita ada 360 minit je lagi Sebelum hmm. sepak mula pertama kita di Qatar The hmm. official match uh, Yang yang kita akan ikuti nanti um, Aku Aku suka dua, aku suka beberapa perkara lah. satu, satu adalah kita melawan dengan India hmm. yang dalam tahun-tahun terakhir ni ada uprising juga dalam bola sepak dia hmm. yang mengambil dengan serius liga mereka sudah meningkat dengan sangat ketara hmm. dan kita ada lawan yang berkualiti arguably Asian Cup level hmm. punya lawan dan juga Tajikistan. Tajikistan has never been easy. Ada yeah. uh, you know, negara-negara yang macam ni ada negara-negara yang sangat-sangat unpredictable hmm. akan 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 sentiasa ada kejutan. Too tough test but a much needed test terutama sekali kepada pemain-pemain yang bukan based dekat Malaysia pemain-pemain uh, yang macam Dion Kools pemain-pemain yang macam Junior Ed di Dewa, Dewa United yang sudah pun mula menunjukkan aksi hmm. di, di Dewa United Noah Lane Noah Lane uh, yang dipanggil daripada Finland uh, untuk mereka ya kita tahulah Malaysia banyak pemain-pemain daripada JDT untuk pemain-pemain daripada Johor Darul Takzim uh, sedikit mudah untuk mereka menyusahkan diri dengan uh, corak permainan ataupun apa uh, Aku rasa ini adalah two very tough but needed test ke hmm. macam mana? Aku setuju. Um, ini adalah detik-detik terakhir uh, untuk para pemain meyakinkan Kimpan. Aku yakin yang Kimpan gone dah ada dah. Dah ada dah squad hmm. yang dia nak. Hmm? hang Han dia ada 11 tak? Dia, ada, dia ada the best ah, 11 so, dah so aku rasa dia dah ada squad yang dia nak hmm. at the same time uh, uh, dalam squad yang dia nak tu aku rasa mungkin ada dua atau tiga pemain yang mungkin hmm. belum confirm lagi terutama so, di midfield lah ah, so mungkin ada dua tiga slot pemain tu yang boleh keluar masuk yang kita hmm. kurang pasti tapi majority 90% ataupun 85% of the squad kita dah boleh bayangkan dah hmm. uh, In terms so first eleven pula mm. aku rasa sama yeah. aku rasa 85% first eleven dia, da, dia dah, dah, tahu. Dah, dah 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 tapi still ada mungkin satu atau dua posisi yang di mana dia macam between now and the asian cup dia nak tengok prestasi dia nak tengok kebolehan dia nak tengok uh, konsistensi dia nak tengok work rate chemistry uh, chemistry uh, sebelum dia melakukan keputusan terakhir dan dia juga perlu berhati-hati kerana between now and the asian cup boleh berlaku kecederaan dan sekiranya berlaku kecederaan harus ada plan B so aku rasa that's part of the reason kenapa dia akan cuba menggunakan beberapa individu yang berbeza untuk just tinker around untuk just cuba dapatkan Um, apa yang dia nak Aku harapan aku satu je Aku aku berharap Yang aku, By the time sampai Asian Cup tu Aku berharap Yang Kim Pan Gon Akan call up Hong Wan Dan akan call up uh, Afiq Fazail Kerana ini adalah Dua pemain tengah terbaik Yang, yang, Malaysia, yang ada. Malaysia ada Yang Malaysia ada Ya yeah, setuju Dan ke, Kalau mereka berdua ada Baru-baru ni aku tengok Afiq Fazail dengan Hong Wan Lawan Biji, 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 Biji batu. Oh Woo. my god Faiz Asyik. Game tu True ball Afiq Fazal A clash of midfield royalty yeah, eh. yeah, yeah, yeah. Hang ada Afiq Fazal Hong Wan Versus Sarah Yu Yen Captain <laughs> Basukan ha? Dengan Chana Tip Song Krasin Dengan Chana Tip Song Krasin Gila Faiz Ya yeah, memang uh, So uh, Harapan aku by then Yang dua ni akan datang lah So But, but sat, sat, sat. Sebelum sambung hmm. Tidakkah terlalu lambat hmm. Sebab hanya Berkurang ada 4-5 game je lagi Sebelum Sebelum Kick off sebenar terlalu lambat untuk terlalu lambat untuk mereka, dia integrate pemain-pemain ni masuklah -pemain oh, bagi masuk aku tak. tak bagi aku Hongwan okay. dengan Afif Fazail is at just, a level yang hum kan just masuk letak dia hmm. dalam starting 11 they will fit in seamlessly because that's just the quality yang dia ada kan tapi at the same time obviously Kimpangkon mungkin dia ada idea yang berbeza yeah. mungkin dia perlu memikirkan plan B yang hmm. berbeza so we we don't know what's going to happen um, tapi ada satu benda benda yang aku sangat gembira sekarang ni um aku sangat gembira melihat Um, aksi Daniel Ting okay. dan juga Darren Lock okay. dalam aksi di AFC baru-baru hmm. ni um, satu Daniel Ting kerana dia menunjukkan aksi yang bagi aku kalau aku kipan gon aku tengok game tu that's it I'm signing it on the dot Daniel Ting and Corbin Ong my two left backs dah hmm. confirm dah tak ada lagi persoalan lain dan pada waktu yang sama kalau melihat prestasi Darren Lock In the last one and a half months whew, It's gearing up nicely Dia dah score pun empat biji mm. Piala AFC yeah. And dia dah mula mendapatkan rentak di pentas liga mm. And, and Ham uh, kan boleh nampak Ada satu insiden dalam Piala AFC tu uh, Bila bola tu went out for throw in aku rasa And Coach PSM Makassar Bernardo Tavares Dia pegang bola tau Dia pegang lama sikit mm. Darren Lock Yang selalunya ham nampak Cool, tenang. calm, composed, tenang kan dia marah weh Dia marah And Hamlet nampak dia, dia mengeluarkan Beberapa kata-kata Yang aku tak nak Ulangi di sini Yang, yang kita tahu apa ah, Tapi dia maki head coach tu Dia yeah. maki Tavares Dia kata I I kidding me Give, mm. give the ball mm. So Hamlet nampak The hunger is mm. there Which aku rasa Kalau aku kimpangkan the, ha, uh, the passion is there The passion is there The beberapa kali dalam uh, aku ingat di musim pertama kita pernah cakap pasal benda ni di musim kedua pun kita pernah cakap ni sekarang di musim ketiga kita nak cakap pasal benda ni siapakah backup Corbin hmm. di posisi hmm. left back Aku rasa kita dah jumpa yeah. uh, dah, dah 100% certain dah certain yeah. yang Daniel Ting uh, pemain Sabah bekas hmm. pemain JDT bekas pemain uh, KL City FC yang akan mengisi kekosongan kos uh, dan sangat reliable juga yang hmm. aku aku tak rasa ada banyak bantahan daripada penyokong-penyokong bola yeah. sepak Malaysia yang sangat vokal ni yeah. tidak ada tidak ada banyak yeah. bantahan. Um Komposisi squad. Oh ya, tadi sebab aku tanya hang pasal Hong Wan dengan Nafi Fazal itu mungkin lah. Mungkin aku tak tahu. Sebab hmm. aku pun belum borak dengan Kim Bangon lagi. Tapi hmm. mungkin lah ada perkara lain yang difikirkan. Sebab bila jurulatih Kebangsaan cuba untuk uh, buat selection dan selection tu uh, dikritik orang. Salah satu perkara yang dia nyatakan untuk mempertahankan selection dia adalah kerana dia nak find the balance. Hmm. Mungkin it's all about balance dia. Mungkin kalau dia call up, akan ada uh, posisi lain, the two number eight ke apa ke tak balance, aku tak tahu. Ah. Mungkin hmm. mungkin itu terjadi. Tetapi daripada segi quality, no doubt. Hmm. Hong Wan dengan Afif uh, Afiq yeah. Fazail should have been in the squad. Ya yeah, memang yeah. memang zero doubt whatsoever lah. Yeah. Um, cuma sekarang kita kena tengok Noah Lin. Hmm. Uh, aku, aku sempat tengok itu. Kita sempat tengok itu di Under 23. Yes. So, um, Melang. Noah Lin ada... He, he's in a awkward position kerana dia boleh meyakinkan Kim Pan Con untuk membawa dia tetapi walaupun dia sedar bahawa di belakang dia ni ada Hong Wan dan Afiq mm. Fazail ni yang mm. anytime can be called up to the squad right? we don't know um tapi Noelin apa yang dia perlu lakukan? Aku rasa Pesta Bola Merdeka ni sangat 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 penting untuk hmm. dia. This dia, dia. This is his moment. This is his moment. Sebelum ni dia main under 23, uh, the team did not do that well, tapi hang boleh argue yang oh, the entire team was an issue hmm. bukan hmm. Noelin saja. Tapi sekarang dah masuk pentas ni, there are no more uh, hiccups. That, no more hiccups. Sekarang hmm. ni Han dah bermain bersama some of the best players in the country. Yeah. And it is up to you mm. to make that position your own. Mm. So kalau Noah Lane boleh uh, meletakkan dan memberikan impact kepada posisi mm. tersebut dan memberi peringatan kepada Kim Pan-Gon bahawa hey mm. I'm here. Yeah, yeah, yeah. Don't worry. Uh, bring me yeah. to Qatar. And so... Uh, Pesta bola mereka ni terutamanya game lawan India. Aku harap dia starting level lah. Mm. Aku nak tengok. I just want to see him complete a full 90. Aku dah, kita dah ada contoh sebelum ni. Pemain mm. yang terus masuk ke skuad kebangsaan. Daripada negara Nordic mm. country ni. Dia daripada Finland kan. Mm. Dulu Dion Kools ketika dia berada di Michelin. Mm. Selepas di Club Bruges juga. Mm. Um, tidak berasa kekok sama sekali. Mm. Uh, dan juga kita tengok chemistry dia uh, sangat cemerlang Dengan cepat. Mm. dia tak dia tak uh, perlu terlalu lama uh, masa walaupun bola sepak Nordic dengan bola sepak south East Asia ni ada dua perkara yang berbeza Bisa, tapi dia tak yeah. perlukan banyak masa. Betul. So Noelin sepatutnya ada ada contoh di depan dia mm. dan dia hanya perlu ambil dia contoh tu. Ambil lah sebanyak mana nasihat daripada Dion Kuz ke mm. apa ke kan, untuk anda integrate diri anda ke dalam mm. pasukan ni. Betul. Dalam perkembangan lain Kish. Ah. Ini menarik. Ini menarik. Ini menarik. So kita dah sebut pasal Esquad Kebangsaan Kita dah sebut pasal Pesta Bola Merdeka Sebut pasal Noah Lane Noah Lane Kita dah sebut pasal Darren Lock dan yeah. Yelting Macam-macam So Tak sabar Kita perlu menunggu Pelawanan menentang India So sekarang Kita tolak tepi Pesta Bola Merdeka hmm. Kerana minggu depan bola itu live Mungkin kita akan berbicara Dengan lebih mendalam hmm. Tentang prestasi Malaysia Di Pesta, yeah. Pesta Bola Merdeka Tapi sekarang Ada lagi satu Perkembangan Faiz hmm. uh, Semalam hmm. Aku membaca Satu artikel Di Sydney Morning Herald. Wow. Surat khabar, surat khabar <laughs> dan website yang berpangkalan di bumi Australia di Sydney. <laughs> mereka ada menemu Bual lah. Eric Tohir. Hmm. Dan Eric Tohir mengeluarkan Eric Tohir kepada sesiapa yang tidak tahu adalah Ketua Umum uh, ketua PSSI. Umum PSSI. Uh, ketum, ketum. Ketua, ketua Umum PSI. ketum ataupun dikatakan ketua umum. Awak jangan gelak Faiz. Betul ada lah, betul. Ketum, tu maknanya ketua umum. Ha, Indonesia kasih suka short form. <laughs> saya tak tahu. Awak, saya awak, hanya perlu senyum saja. Awak gelak ni pasal apa? Okey okey teruskan Eric Tohir Eric tohir, tohir. Saya awak, saya tahu awak awak dah bergaduh tapi awak awak tak perlu gelak. Awak tak perlu gelak. Ketua umum. Jadi um, Iaitu Eric Tohir dalam temubual tersebut dia mengatakan bahawa Indonesia, Australia, Malaysia dan Singapura sedang melakukan perbincangan yeah. untuk submit bid untuk jadi host Piala Dunia 2034. Yang kita yang kita pasti dan sedia maklum 2034, setakat ini ada satu bid. Daripada Saudi Arabia, I Amin mean, bukan bid lah intention hmm. untuk bid. Saudi Arabia dah umumkan bahawa mereka bersedia untuk melaksanakan bid untuk dapatkan uh, hosting right Piala Dunia 2034. Hmm. Tapi sekarang ada lagi satu cabaran. Hmm. Tapi belum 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 uh, fully confirm yet lah. Hmm. Dia kata. Perbincangan masih sedang berlangsung Dan by 31 Oktober Kalau tak hmm. silap aku Mereka kena Submit And then in Declare interest dengan FIFA hmm. Lepas 31 Oktober Kalau tak ada siapa-siapa Rasanya Saudi hmm. punya bid Akan hmm. terus Yalah. dipertimbangkan hmm. lah Tapi Ada masa sehingga 31 Oktober Untuk Empat negara ni Submit hmm. sesuatu Aku bila dengar benda ni. sini ha. bila bila aku dengar benda ni ha. ya. Perkara pertama yang spring to my mind ha. adalah tahun 2007 ha. ketika kita menjadi salah satu rangkaian daripada empat negara uh, yang yang menjadi tuan rumah kepada Piala Asia IDC tersebut. Hmm. Obviously it didn't end well on ha. the pitch uh, kita dibelasah dengan teruk tetapi tetapi dengan situasi bola sepak kita sekarang hmm. dan optimisme yang ada betul ada di waktu ke depan ni yeah. eh, aku rasa why not Ish kau tahu aku teringat apa Faiz apa aku teringat ayat yang ayat yang selalunya kalau kita pergi mana-mana warung kita akan selalu dengar ni aku dah tahu ni ayat ni adalah bila Malaysia nak main World Cup uh, 2034 mungkin dan selalu dengar ayat Orang selalu jawab bila soalan tersebut ditanya <laughs> jawapan orang aku rasa sampai aku mati Malaysia tak main world cup. Yeah. Selalu orang jawab macam tu. Yeah. Tapi sekarang aku rasa 2034 Malaysia <laughs> boleh main world cup ni Faiz. Yeah. Kalau kita dapat hosting rights ni. Mengikut credibility <laughs> ya. <laughs> credibility Australia ya. Yeah. Hmm. Australia is a sporting nation. Yeah. So kita boleh kita boleh Okay berharap. okay. Hmm. okey. Sebelum hang uh, expand hmm. aku tahu direction yang nak pergi tu so aku nak <laughs> angkat sikit tu. Kita tengok potential hosting cities. Okay. Kalau 48 team World Cup, hmm. selanjutnya kena ada berapa hosting city? Aku aku, aku rasa kalau 48 team... 10 hosting city ya? Eh? Kalau 10, 4.8. Mungkin lah lebih kurang lah, lebih kurang hosting okay, city. Okay, kalau kita let's say hypothetically kita pilih 10 lah. Uh. Apa possible hosting cities sekarang ni? Uh, Kuala Lumpur dengan JB aku rasa. Okay, Kuala Lumpur dengan JB Johor, di Baru, Malaysia. Di Malaysia. Singapore National Sing Stadium. Singapore National so, Stadium. So, sana Stadium. dah ada tiga. Hmm. Sekarang Hang kena ada baki tujuh. Tujuh. Tujuh tu mana? Aku rasa Surabaya, Bandung, Jakarta, Bali dah empat. So, tinggal tujuh orang ni. Sebab sebab But, sebab sebab tempat-tempat uh -huh. ni yang uh -huh. dia orang prepare untuk World Cup, uh, Youth World Cup hari tu. Uh -huh. so, maknanya mereka dah dapatkan sertifikasi FIFA kan. Uh -huh. Jadi, tak susah untuk dia orang yeah. expand ataupun dia orang lakukan kerja-kerja penambahbaikan ataupun apa. Okay. Tak susah. Okay. Australia macam aku cakap tadi a sporting Australia, nation. Australia Sydney, Melbourne. Kalau kau ambil Perth satu, Perth, uh, kau ambil Sydney satu, kau ambil Melbourne satu. Hmm, dah tiga dah kat 3. situ. Dah hmm. 3. 10 uh, lah, dah 10. Sing Singapore uh, lah 10. Betul? Kan? Betul. Dah mengambil kira, mengambil kira ni Australia is a sporting nation Dan hmm. sangat reliable Mereka dah anjurkan Olimpik Mereka hmm. dah anjurkan Women's World, Cup Women's World Cup Rugby World Cup hmm. Jadi mereka Sangat capable Untuk melakukan Sebenarnya um, kalau mereka Nak host World Cup Bersendiri pun, pun boleh, boleh. Ha. Uh, Tapi tak cukup Popularity ha. lah kot. Ha. Okay. Uh, Singapore Kita boleh harap Dekat efisiensi mereka they, they have this yeah. No nonsense yeah. approach Dan Asma. National Stadium Berkelas dunia Berkelas dunia So yeah. uh, Indonesia aku berharap kepada Eric Tohir yeah. sebab Eric Tohir nama nama dia bukannya top di Indonesia saja di persada dunia yeah. dia popular banyak kelab sebelum yeah. ni dan dan rakan-rakan dia bukan lagi pemain-pemain bola okey yeah. tapi eksekutif-eksekutif dunia yeah. bola jadi aku rasa ada credibility di situ di Malaysia ada kita, ada ada credibility kita berharap kepada ada, TMJ, ada, ada, TMJ lah TMJ ya sebab kalau bab-bab World Cup ni Bab-bab international ni Kita kena harapkan kat dia lah Kalau dia tak tolak Rasanya tak ada apa yang jalan kat yeah. sini Ya yeah, kita kita Aku rasa cukup credibility SSI Bukit, Jalil. Bukit Jalil ni Kalau perlu pilih satu lagi di Malaysia Mungkin by that, by that time Masa stadium Sya'alam yang direnovasi Dah siap <laughs> <laughs> aku tanya, aku tanya, kan ada bandar sukan baru di section 13 Alam. Nanti aku call Dr Joe aku tanya. Aku tak ada jawapan. Benda yeah, yeah. macam ni aku tak ada jawapan. Yeah. Tak, tak um, tapi tapi itulah dia. Itulah yang yang aku cakap. By the time uh. 2034 aku um 42. Orang cakap life start at 40 kan. Masa tu life aku baru start. Baru 2 tahun. Baru 2 tahun start. Uh. Aku harap lah, umurku panjang, I Amin, mean, untuk aku ke pergi ke tu tu lah, tempat khusus. Tapi bukan mudah, bukan mudah. Hmm. Kerana kalau, kalau pun beat daripada Australia, Malaysia, Singapura dan Indonesia go through, go through, nak lawan beat daripada Arab Saudi itu bukan mudah. Kerana Arab Saudi Got more financial power, hmm. Arab Saudi juga akan ada more lobbying power. Hmm. Cuma, um, cuma ada satu modal lah kot. Apa? Sebab 2022 kan dah berlaku di Middle East. Mungkin uh, turn orang lain pula. Correct. Uh, turn, so, turn tempat lain itu pula. Mungkin itu je. Yeah. Um, tapi Saudi won't give in mm, easily yeah. eh. orang yeah. punya projek bola sepak yeah. sekarang ni pun berpaksikan Piala Dunia 2034 tu. Which is uh. an important thing untuk um, so Dia takut jadi macam mana. Hah? Apa? Bukan turn kami? Uh, sekarang uh, turn uh, kami ke? Saya dah? tak tahu apa yang <laughs> awak buat saya tak tahu poket saya kosong phone saya kat, saya tak tahu awak buat saya takut. apa saya takut saya cuma check mic awak saya tak tahu awak buat apa jangan check mic saya semua um, okay. tapi itulah uh, bukan mudah tapi kita harap yeah. kita berharap by the time 31 Oktober ni datang ada berita baik ada berita baik dan mungkin ada kenyataan hmm. daripada keempat-empat pihak tersebut lah hmm. setakat ni kita hanya dengar daripada Eric Tohir yeah, belum yeah. lagi daripada pihak lain so kita kena tunggu Ketunggu. dan hmm. lihat jangan dulu. perkara tersebut kita berehat sebentar. Tak ada pemain lain seperti Mokhtar dari selepas Safi Salih. kayaknya dulu dia jadi public enemy Indonesia ya. <laughs> I'm trying and I'm trying. Kita tengok dia memang rare lah. Tapi ni dia seorang fighter eh. Terrific strike from Zafi. Saya tidak ada apa-apa masalah dengan Safi Salih. Mungkin Safi Salih ada masalah dengan saya. Safi Salih dengan Datuk K. Raja Gopal ni ada fight ke? Ah, ha, kalau kita nak tahu, kita nak kita tengok kat mana ni kes. Ha, kita apa? nak kena tengok dokumentari 10. Safi Salih bermula 24 November di Esso Arena. Ah. Ha, korang jangan jelas eh? Ya, sebab aku dengan Faiz dah tengok dah episod satu hmm. hari tu. S -s saya sangat menyukai apa tau Saya ha. sangat menyukai Host Di uh, ketika launching hari tu Host tu memang Paling saya minat sekali minta maaf Awak itu, itu host terbaik Awak Saya nak ingatkan awak Tak ada apa dalam poket saya tau tadi <laughs> Awak tak perlu cakap benda macam <laughs> ni Tak ada Um tapi tu lah, dokumentari Syafiq sali 24 yeah. November akan bermula uh, Ditayangkan lagi. di TV, korang jangan lupa tengok dokumentari tersebut Sebab ada banyak detik-detik yang luar biasa Bercakap tentang dokumentari, Kish Nampak ah, saya punya awak exit punya. daripada highway ah, Belok <laughs> kanan, tak bayar tol okay. <laughs> Bercakap tentang dokumentari, Kish Ada dokumentari, um, satu limited series Ada empat episod, aku hmm. dah tengok empat-empat empat in one sitting hmm tak banyak dokumentari aku tengok berapa jam in one sitting tak banyak hmm. tapi dokumentari ni yes aku tengok in hmm. one sitting ah, sampai mati kalau lumpur awak tak tengok one sitting hmm, saya tunggu setiap minggu saya tunggu te ah, minggu okay. saya tunggu setiap te minggu awak jangan try saya di saya sini. dapat file google drive waktu tu dah pernah habis so saya tengok one sitting lah jadi kita nak bercakap tentang dokumentari David Beckham hmm. uh, saya ingat by the time ni hari ni dah 12 bulan aku rasa dah seminggu dah hmm. dokumentari ni ada dalam selection Netflix di kaca TV ataupun hmm. di telefon bimbit masing-masing. Um saya sudah pun menonton, anda sudah pun menonton? Yes. Saya dapat banyak clarification. Banyak clarify uh, clarified on many things uh, berkaitan dengan David Beckham sepanjang kerjaya dia di sini. Uh, salah satu ikon terbesar ketika kita membesar, hmm. bukan sahaja dalam bola sepak tapi dalam bidang sukan keseluruhannya hmm. dan bidang showbiz pun kadang-kadang dia juga oh, ada dominasi. Um Walaupun di satu sudut saya ada banyak clarification yang saya saya clarify on many things. Ada beberapa soalan juga yang timbul daripada hmm. uh, ini. saya nak mula dengan satu soalan saja hmm. sebelum anda start dengan anda punya pandangan tentang dokumentari ini. Adakah David Beckham seorang pemain yang lebih okey macam ni macam ni. Adakah reputasi showbiz hmm. David Beckham reputasi beliau sebagai seorang model, seorang brand ambassador apa semua ni? menutupi kebolehan sebenar dia sebagai seorang pemain bola sepak. Setuju. Benda ni aku berbicara dengan rakan aku seorang eh uh, di mana aku tanya dia, aku cakap kat dia David Beckham is underrated. Mm. Lepas tu dia cakap aku, eh macam mana David Beckham boleh underrated? Mm. David Beckham ada ada dalam semua conversation mm. hang dengan member ha zaman mm. dulu. Mm. David Beckham ada dalam semua jenis majalah. Yeah. Ada dalam semua Rancangan-rancangan uh, di kaca TV anda ketika anda berbesar yeah. uh, David Beckham juga disebut-sebut di semua radio, media, mm. masa semua David Beckham was everywhere mm. How can someone yang berada di merata tempat Digelar sebagai seorang yang underrated Betul aku cakap dia Tapi The reason he was everywhere Was maybe 30% bola sepak 70% benda-benda di luar padang So kadang-kadang benda-benda di luar padang itu yang mendominasi naratif mm. tentang kehidupan mm. dan perjalanan kerjaya David Beckham bukan kebolehan bola sepaknya. Dan aku rasa dokumentari ini melakukan satu perkara yang sangat penting mm. iaitu mengingatkan kepada seluruh dunia betapa luar biasanya David Beckham sebagai seorang pemain. Mm. Ramai kawan-kawan aku yang aku borak, ramai individu-individu yang aku kenal yang tak tengok bola sepak, yang... Tengok dokumentari Beckham mm. ni dia punya impression semua was whoosh mm. power juga David Beckham ni mm. which means that all along mm. ramai orang punya persepsi tentang David Beckham ni lebih terarah kepada personalitinya di luar padang mm. hubungannya bersama uh, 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 Victoria Beckham mm. um uh, business career dia mm. bersama Inter Miami itu yang mendominasi naratif mm. tentang David Beckham Socrates in that sense the documentary did a really really good so, job in reminding people so, how good Beckham was as a player. Kita boleh bersetuju di sini kalau kita tarik uh, David, apa uh, knighthood dia, mm. kita tarik post spice dia, mm. kita tarik uh, style rambut dia, kita mm. tarik kontrak Adidas dia daripada dia, dia adalah a world class player. World Setuju? class. World, absolutely world class. Absolutely world class. <laughs> world class. Okay. Sebab kalau pick up boleh, kalau dia tak world class benda-benda yeah. benda-benda ni takkan, takkan ada dekat dia. Yeah. Yeah. In the first place, Aku you know, tanya satu so soalan. Okay. Kalau David Beckham existed today, mm. prime David Beckham hari ini, wow. okay, harusnya dia main posisi apa? Pertama sekali ya, uh. pertama sekali dia akan jadi a manager's dream. Uh. A manager's dream. Kita tengok dia punya sebab resilience. Dia, ha. Sebab dia work rate, work rate. Dia work rate dia sangat tinggi. Juga. Work rate. Dia. Sampaikan the hardest manager in Fabio Capello pun akhirnya terpaksa mengakui yeah. yang ini pemain luar biasa, work ethic dia luar biasa. Aku aku nak pick up pick up pada malam tu dia bermain di uh, pada malam aku tengok tu dia bermain di salah satu uh, period paling successful Manchester United di bawah Alex Ferguson sebagai seorang right winger hmm. dan seterusnya dia evolve jadi midfielder di Milan di Real di PSG di di Allegri dan juga di squad pasukan England sekarang ni yang mendominasi yang mendominasilah yang paling besar adalah Pep dan juga hmm. City Bukan saja di Premier League. Sekarang ni di seluruh Eropah juga. Hmm. Sebab mereka juara bertahan Champions League. Hmm. Aku rasa Pep would have loved him. Would have loved him. Dia akan main posisi apa tak? Aku rasa uh. ni kan. Ya, dia akan main posisi Kyle Walker. <laughs> Aku baru nak <laughs> cakap benda sama. <laughs> David Beckham <laughs> in modern football is a marauding fullback. Yes. <laughs> marauding fullback. <laughs> dia, dia bukan <laughs> right winger. <laughs> Tapi dia fullback yang boleh uh, invert. Yeah, yeah, yeah. Dia fullback yang boleh overlap. Yeah. Dia fullback yang boleh cross. Yeah. Boleh ambil set piece. Mm. Dia fullback yang boleh work hard up mm. and down the mm. flanks. Dan He juga dia boleh ambil set piece. Betul. He's a modern fullback Faiz. Yeah, aku yeah. sangat setuju dengan Hang. Kan? Benda tu. Yeah, aku, that one 110%. Mm. Dia memang. Kalau dia kekal dalam bola sepak modern. Any team yang dia masuk aku rasa dia world class fullback a sekarang ni. Ap apa lagi? Squad terbaik dunia yang kosong bukan kosong lah yang, yang boleh meningkat di posisi tersebut real I mean Danny Carvajal memang start the season well ha. tetap oh, David Beckham David Beckham, David Beckham is badly hmm. needed kat mana? Hmm. Bayern Munich yes Yes. David Beckham at Bayern Munich yes. dengan Harry Kane kat hmm. depan hmm. dengan Leroy Sané dengan <tuk> game over dengan bola-bola bola. Ah, Konrad Lehmann ke tepi Mazraoui ke tepi semua diketepikan David hmm. Beckham first choice right back untuk Bayern Munich. Soalan susulan aku Kang. Sekiranya tahun 2003 tersebut sama 2003. Hmm. David Beckham tidak melakukan perpindahan 25 juta pound itu ke Real Madrid dan stay ke Manchester United. Adakah legasi dia akan berbeza? Legasi bola sepak dia akan berbeza. Kita ambil kira macam contoh dia tak pergi ke Real tapi dia dia sangat sayangkan Man United, hmm. ha? dia retire di Man United. Adakah legasi bola sepak dia akan berbeza? Aku Aku tak tahulah Faiz, honestly. Hmm. So, so, selain daripada dokumentari itu... Baru-baru ini aku duduk uh, tengok David Beckham punya temu bual uh, Dengan Gary Neville, hmm, dengan... Stick to football, ya. Uh, stick to hmm. football. Uh, dalam bual tersebut... Soalan yang sama ditanyakan kepada dia. Dan David Beckham cakap... Dia kata, sejujurnya dia tak pernah pun teringin nak tinggalkan yeah, United. Yeah, yeah. Sebab bapak dia lifelong United fan. Dia pun Dan lifelong United fan. Dan dia cakap United banyak fan. kali dalam dokumentari itu... Ha? Dia bukan dia yang nak tinggal Bukan dia yang nak, dia lah. yang nak pergi. Ha? Tapi dia kata... Uh, situasi yang memaksa dia meninggalkan Man United itu mengubah haluan hidup dia mm. dengan cukup besar yeah, yeah. dan menjadikannya individu yang dia sekarang ad adalah mm. sekarang ni mm. uh, individu yang uh, belajar bahasa baru di Spanyol mm. dan uh, pemahaman bahasa baru itu yang membantu dia uh, di Inter Miami ya mm. eh, mm. di kota Miami yang penuh dengan Spanish speaking speakers, people ya. Yeah. Eh. Uh, dengan partner-partner dia pun hmm. yang you know spanish background uh, and dia dapat legacy dia di capital cities terbesar di Eropah tu hmm. menjadi lebih besar hmm. sekarang orang Paris sayang dia yeah. sekarang orang di Milan sayang yeah. dia yeah. bahkan di Madrid pun orang yeah. sayang dia dia dah the own Europe ha apa <laughs> mak like not many players get Yeah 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 ya. sort of opportunity. Ya, ya. I I'm sure kalau dia retire kat Man United bukan nak kata yang dia tak gembira. Hmm. Tapi macam Roy Keane sendiri cakap dalam temubual ya, ya, sebab ya, ya, Roy Keane ya. kata yang sepatutnya ada ke Juventus dulu. Kalau hmm. dia diberi peluang untuk rewind masa balik dia kata dia akan chau daripada Man United lagi awal. Bukan dia benci Man United ke apa, hmm. tapi dia kata kerjaya pemain bola sepak ni pendek, pendek. Dan kalau kita dapat peluang untuk menikmati beberapa hmm. environment dan envi dan negara yang berbeza tu adalah sesuatu yang sepatutnya di, uh, diambil. Ya, mungkin keluarga Roy pun akan enjoy benda tu seperti mana keluarga Beckham enjoy perpindahan mereka ke Betul. mata tempat kan. So susah untuk aku nak cakap. Cuma <laughs> kalau dia kekal kat Man United tu aku rasa uh, aku rasa in a way Faiz, dia belah ada Premier United tu lebih menyejukkan hati kepada aku. Kau tahu kenapa? Sebab aku tak perlu tengok declining david beckham di man yeah, United sakit no sakit, sakit. sakit. masa bila kita tengok Sebab gary neville dulu bila low. kita tengok gary neville towards the end dia dah yeah. mula tak, macam kita tengok wayne rooney yeah, wayne yeah. rooney yang paling sakit paling sakit, sakit, sakit. paling sakit untuk aku ah, paling sakit masih terasa lah. towards the tail end bila kita nampak <laughs> impact dia tu berkurangan <laughs> yeah. and han dapat rasa dalam masa terdekat dia akan belah ni tak mm. leh tak boleh, tak boleh. Tak tapi breaking. david beckham at least you know He left at his peak hmm. At his prime And hmm. benda tu Menyejukkan hati sedikit lah Untuk aku Tak ada ramai orang Yang Boleh ada Illustrious career yang macam tu hmm. Dan boleh pilih Untuk Bersara dalam keadaan Dia Link on champion Betul tak, tak, tak ramai tu Tak ramai Jadi David Beckham Kita salute lah Karya hmm. yang sangat gemilang Karya yang illustrious It's about time yeah. Kita cakap pasal David Beckham betul, It's betul. about time Kita cakap pasal David um, Beckham Kalau korang ada masa Tolong Tolong tolong, yeah. tolong Tengok dokumentari Beckham Dekat Netflix um, Bukan hanya untuk Peminat Manchester United ya? siapa, Peminat siapa bola saja. sepak in general Eh peminat ya? Yang tak minat bola sepak pun Ya yeah, yeah, boleh um, tengok Boleh tengok dokumentari hmm. tersebut Kerana ia menceritakan Kisah seorang individu Yang cukup Luar biasa Baik. aku dah keluar phone ni maknanya hang tahulah sekarang ni. Kalau aku dah murung macam ni ni. <laughs> maknanya ni segmen yang selalu aku kena aku kena buli. <laughs> <laughs> kalau hang dah murung tu hang apa faham -apa jelah eh. Tapi tak apa aku dah comeback hari ni. Aa. Tak apa silakan dulu. Kita nak bawa balik segmen uh, ini atau itu this Ayah. or that ataupun segmen uh, start bench sell. Ini <laughs> Sebenarnya tak ada nama segmen lah. Ikut ini, suka sahabat-sahabat boleh -sahabat itulah nak, nak panggil Aa. segmen ni apa. Ini segmen yang mana kita just main game je lah. <laughs> Aku aku nak tanya hang Faiz. Yeah. Hari ni aku ada dua. Tapi kita tengok apa yang kita sempat borak oh yeah. dulu eh. Uh, aku start dulu eh. Okey silakan. Aku silakan start. silakan. Start bench sell. Okey. Aku buat start bench sell eh. Okay. Rodrigo. Okey. Dari Real Madrid. Rodrigo Real Madrid. Rodrigo Real Madrid. Bukan, Rodrigo Bukan Rodrigo Moreno eh, bukan, bukan. Rodrigo Real Madrid. Joao Felix. Mm. Phil Foden. <laughs> Rodrigo Goes Start Goez. bench sell. Jao Felix, Phil Foden. Ha ambil prime semua eh. Prime ah. Eh? Prime. Sell dulu eh? Aku akan sell Rodrigo Goes Ha, sell Rodrigo? Aku sell Rodrigo Goes Wait, tapi... Okay, eh, aku, power tahu, aku if... tahu, dia dia musim ke tiga. Musim ketiga atau musim keempat Dia dah inherit um, nombor 11 bill. Hmm. Uh, dan, dan, dan dia memang a very good player. Hmm. Muka pun uh, dah datang uh, macam daripada clank dia tu. <laughs> <Very good player>. <laughs> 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 Tetapi berbanding dengan rakan dia, iaitu Vinicius, dia masih lagi ada masalah konsistensi lah. Dia boleh jadi world class satu perlawanan okay. dan hiding satu perlawanan. Uh. Jadi disebabkan itu, aku uh. terpaksa jual dia dulu. Okay. Di antara Foden dengan Felix, uh. aku akan... Aku akan bench Felix dan aku akan start for Kau them. Kau bench your Felix? Aku akan bench. Prime your Felix yang pergi untuk 120 juta. Ya. Yeah, Kau bench dia? Yang assist ke Lewandowski minggu lepas. Ha. Yang assist Dami ha. ah. Masalah yang sama. Konsistensi juga. Tapi Phil Foden pun T tak konsisten tak? Phil Foden, Phil, Foden, tak konsisten sebab Pep tak mainkan dia dalam setiap kali dia main. Joe ha. Felix pun tak konsisten ha. ha. sebab ha, kadang-kadang <laughs> tak dapat. <laughs> <laughs> aku nak mengenjeng je sikit. <laughs> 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 tak, tapi, tapi ya, aku akan bench. Felix aku akan start for then. Sebab for then absolutely amazing. Hmm. Aku, tahu memang memang orang akan kata oh senanglah untuk Pep start main for then, pada masa yang dia debut apa semua tu sebab memang City juara bertahan liga apa semua tapi tak mudah juga hmm. untuk hang hmm. main uh, di liga paling fizikal paling pantas di dunia daripada awal tu tak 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 ni juga. So Joao Rodrigo, Joao Rodrigo, Bench Joao Felix, Bench <laughs> Joao Felix start Phil Foden. Start Phil Foden. <laughs> untuk Ham pula. Oh, tak aku. Okey, okey. Okay. Start bench sell. Ah. Eh. Uh. Disebabkan bahawa baru ini ada berita duka untuk kita semua, persaraan pemain kesayangan kita semua, yeah. iaitu Eden Hazard, mm. the last true great dribbler mm. in Europe. Mm. Start. Jangan tanya aku Prime Salah, Prime Hazard, eh. Saya saya Prime Salah, <tuk> Prime Hazard, Prime Bill. Start, bench, sell. Ketiga-tiga... Ketiga. Oh, Salah, masih lagi bermain lah. Tapi Hazard Ooh. dengan Bale, uh, kita boleh katakan yang mereka bersara pada mereka tertinggi. Prime Hazard, prime Salah, prime Bale. Ah. Ho, ho, ho. Ini soalan yang uh, mampu membunuh. Hmm. So bukan kita tak ambil longevity, tak ambil tak ambil. Ini prime ambil, aku prime. Aku tak ambil kira konsistensi, aku tak ambil kira berapa lama dia pemain Aku just ambil kalau contoh prime dia pasal satu musim, aku ambil satu musim tu yeah. je. Prime Bale, Prime Hazard, Prime Salah. Start bench sell eh. Hmm. Payah ni Faiz. Awak perangai. Saya report awak Ke <laughs> Eric Tohir sekali. Um, sal, Salah 18 19, Bale 12 13 uh, Hazat 14-15. Huh. Mana mana tu mana tu mana tu. Kita kita tak banyak masa. Tak Tak banyak masa. Tu. Okay. Ini uh, personal preference Ya ya ya. Personal preference tentang eh, ada disclaimer. <laughs> <tu>. <laughs> Sebab nanti mesti ada yang DM bodoh. Mesti ada yang DM kecam. Tahu sangat dah perangai ubat. orang. Tolong jangan kecam saya. Ini pandangan peribadi Silakan. saya saja. Saya jual mosalah. Eh. Itu realiti dia salah. Saya, saya jual Mohamed Salah. Pemenang Premier League dengan Sa Champions League. Awak tak perlu ulang tiga empat kali. Saya tahu benda tu, Faiz. <laughs> Tapi saya jual Mohamed Salah. Salah. <laughs> okay, okay, okay. Um, no disrespect to Salah. Eh. Tapi aku ni pemain, atau pemain pula, aku ni peminat bola sepak yang suka tengok dribbling. Okay, okay. Dan gaya dribbling tu yang ada pada Gareth Bale dengan kepantasan dia. Ah kata salah tak pernah dribbling. Tak salah oh, okay, okay, dribbling. <laughs> Salah tapi <laughs> <laughs> Awak jangan nak try saya. Salah is an exceptional dribbler. Okay. Tapi dribbling yang lebih uh, kena dengan apa yang saya suka, kena okay. dengan taste selera hang. Selera dia, hmm. lengkok badan dia, cara dia menggerakkan badan, cara dia ada burst of pace. So aku jual Salah, aku akan bench Gareth Bale. Wah, aku start Ida Hazard. Hazard. Aku, Faiz, aku, Ida Hazard ni aku sangat-sangat-sangat suka, Faiz. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Aku ingat lagi, ya, aku berada di dorm universiti aku, hmm. uh, di mana aku ditipu oleh individu-individu uh, di Twitter pada ketika itu hmm. yang buka website fake di Photoshop letak United sign Eden Hazard. Ya, aku pun tu. tu aku ajar. screenshot benda tu celebrate kat Facebook kat MySpace waktu tu, tu Faiz. Aku celebrate kat Facebook yang kita dah sign. Senang ditipu. Kita disign Eden, Eden Hazard. Kena tipu. That's how excited I was yeah, yeah, yeah. about Eden Hazard. Last night di PCLC. So memang aku geram ma. Lah. Tapi bila Han tengok dia punya peak level of Eden Hazard. Cara dia gelecek dengan bola. Cara dia pusing badan. Cara dia even guna uh, bahagian belakang hmm, badan bahagian belakang, dia. Itu ah. itu it, it, exceptional. Ah, seperti yang Goal. dikatakan oleh Yaya Ture sendiri. Yeah. Gol lawan Liverpool tu yang, eh, dia, dia, akal. yang dia tarik crazy. centre back lepas tu dia tikam It's dekat crazy. space tu so. yeah. lepas tu dia so, one on one ya yeah, gitu itu memang uh, aku dah dengar uh, Jokul dalam satu podcast Jokul uh. adalah seorang pandit yang pernah uh, bersama-sama dengan uh, producer kita Lignis Verma hmm. uh, satu ketika dulu dia dia kata ni Jokul yang pernah main dengan Drogba Lampard Steven Gerrard, uh, Fernando Torres eh Fernando Torres siapa? ke uh, banyak lagi lah pemain-pemain hmm. yang Beckham. Dia pernah main, hmm. tapi dia kata pemain terbaik yang pernah main dengan dia satu tim adalah Eden Hazard, and yeah. that says a lot. Tak uh, lihat, aku, aku, aku tahu Eden Hazard tidak not as consistent as Mo Salah. Mm. Yeah. Kalau kalau ikut bab consistency at the top level for yeah, the yeah, long term, yeah. longevity. Mo Salah, kalah Mo Salah lah. easily hmm. takes number one, right? Kalau nak kira Accolades memang kerebelah. Yeah, tapi ya. in terms of kenikmatan bola sepak yang aku dapat, mm. contoh kalau hamba itu aku ni ya, isu adalah. Uh, adalah hari terakhir untuk ketiga-tiga pemain ini bermain. Mm. Mo Salah akan main satu game di tempat lain, mm. Gareth Bale main satu game di tempat lain, Eden Hazard main satu game di tempat lain. Hang hanya ada peluang untuk dapat tiket pergi tengok satu je game mm. tersebut. Aku akan pergi tengok Eden Hazard mm. sebab Eden Hazard akan buat aku bangun daripada kerusi. Yeah. Prime Eden Hazard akan buat aku terbangun daripada kerusi dengan mm. gerakannya dengan dribblingnya. Dribbling is a lost art. Mm. Uh, dribbling adalah seni yang semakin uh, pupus mm. pupus pada ketika ini dan uh, Eden Hazard adalah mungkin wira terakhir yang menggunakan gelecekan itu sebagai senjata utama. Gareth Bale punya senjata utama adalah kelajuan eh. Mm. Kelajuan dan dengan dan power power, power of his mm. shot. Salah ada banyak dia dynamic mm, dia, ada, dia eh. ada close control, dia clinical mm. tapi Eden Hazard ya senjata utama dia adalah glicekanlah. Bab kata Jose tahun 2014 yeah. dulu ketika tidak ada protection untuk Eden Hazard dia hmm. kata uh, mungkin satu hari nanti kita tak akan ada Eden Hazard. Hari itu dah tiba kisah. Hari itu dah tiba. Hari ini kita sudah tiada lagi Eden, Eden Hazard, Hazard dalam professional football. Selamat bersara saya nak ucapkan yeah. pada saudara Hazard. Selamat bersara kepada Eden Hazard. Ya. Itu saja yang kita saya ada hari ini. Tak apa hati dengan anda tapi tak apa saya tunggu <laughs> minggu depan saya bagi soalan yang lebih susah kepada <laughs> yeah. anda minggu depan. Kepada anda semua yang menonton, terima hmm. kasih kerana menonton. Ingat jangan lupa kalau duduk KL pergi Stadium Bukit Jalil tengok pesta bola merdeka yang tak dapat korang boleh tengok pesta bola merdeka tu di Astro Arena. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa korang dalam episod yang akan datang.